motor kau nampak real tu. Oh, nampak real off-road tu. Adventure. Wah, gila banget. Dahsyat dia punya feature-feature dia. Ada radar lah. Bol makan. Sama juga kan. Jadi tapak kat Shell depan ni. Dia buka pun dia.
bontot kuat boleh kan. Kita hari pergi lumut pun kebah habis telur. Tak. Guna tu. Ya. Penat juga. Okey ya. Aduh. Tapi itulah salah satu je tak ada boot. Tak ada boot lagi shot ni dah kaki dah basah. Kejap kan boleh pergi beli. Tak boleh lah. Nak try ni kalau balik mandi dulu. Wah, hujan dah. Jom cepat.
Okay, Syuk. Sekejap dulu, Syuk. Bye. Jumpa lagi. Ya, Zul. Alright, Jumpa lagi, Zul. lagi.